When you feel it's hopeless, when you think that you lost all, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Main snooker negara Lim Kok Leong berjaya mencipta sejarah selepas muncul sebagai pemain Malaysia pertama yang merangkul gelaran kejohanan snooker dunia 2022 yang berlangsung di Antalya, Turki pada Jumaat. Menurut laman web kejohanan itu, esnooker.pl, dalam perlawanan final yang berlangsung di sebuah hotel, atlet berusia 27 tahun itu berjaya mengetepikan cabaran juara snooker Asia Amir Sarkoç dari Iran dengan 5-0 dalam pertarungan selama 16 minit. Pada minggu lepas, Kok Leong meraih pingat emas acara snooker dan biliard six raid seorangan lelaki dan membawa pulang perak acara snooker individu lelaki pada sukan C ke-31. Meneruskan rentak kecemerlangan itu, Kok Leong turut meraih gelaran dalam kejohanan snooker berpasukan lelaki dunia bersama pasangan Moh Kin Ho pada bulan lepas yang menyaksikan gadingan itu mengulangi pencapaian sama pada edisi 2015 di Karachi, Pakistan. Sementara itu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Abdullah Shah menerusi kenyataan di Facebook bertitah, kejayaan itu membuktikan bahawa dengan iltizam, semangat perjuangan yang tinggi dan usaha yang bersungguh-sungguh, rakyat Malaysia mampu bersaing dan berjaya di peringkat dunia. Sambil menzahirkan ucapan tahniah kepada Kok Leong, Al-Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berharap pencapaian itu akan membakar semangatnya untuk terus berlatih dan bekerja keras dalam kejohanan-kejohanan mendatang serta menjadi sumber inspirasi kepada seluruh rakyat Malaysia.